السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وأما بعد. Alhamdulillah, kita rapatkan setinggi-tinggi pujian kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama berkumpul dalam majlis ilmu. Yang ini sebelum daripada kita menunaikan solat Jumaat. Dan tazkirah pada tengah hari ini, saya memilih satu tajuk yang saya hantarkan dalam blog saya pada 29 Mei hari Ahad tahun 2022, iaitu bulan lepas, bulan 5. Yang dengan satu tajuk yang saya tajukkan, lupa diri kerana dosa dan istidraj. Ini tajuk, saya ulang, lupa diri kerana dosa dan istidraj. Yang mana dosa boleh menyebabkan seseorang itu lupa dirinya sendiri. Yang mana maksud lupa diri di sini adalah lupa akan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan lupa yang kekejiannya adalah amat besar. Lupa kepada Allah sehingga membawa kesan kepada melupakan diri dia. Apa maksud lupa di sini? Lupa tentang tujuan dan tanggungjawab dia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana secara umumnya tujuan manusia dijadikan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Dan tidak dijadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga tanggungjawabnya adalah sebagai khalifah, yakni khalifah Allah di atas muka bumi. Yang mana selaku sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini, manusia sebagai hamba Allah diberi tanggungjawab untuk mengolah, berinteraksi dengan bumi, dengan alam ini seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menetapkan batas halal dan haram apabila seseorang itu berinteraksi, berurusan dengan alam. Sama ada dengan pekerjaan, berniaga, bercocok tanam, menternak, berumah tangga, mentadbir negara dan sebagainya. Kesemua itu mesti di atas batas yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah merupakan tanggungjawab. Nah, ini dua perkara kita sebutkan tadi. Allah Subhanahu wa taala jadikan manusia, yakni dengan tujuannya untuk beribadah kepada Allah. Yang keduanya tanggungjawab untuk menjadi khalifah, mentadbir alam ini seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan sebab
manusia melupakan tujuan dan tanggungjawab dia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah Subhanahu wa taala melupakan dia tentang tujuan itu, sehingga dilupa akan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala ada berfirman dalam surah Al-Hasyr ayat 19, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, yang bermaksud, dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Yang jelas dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berpesan, wala takunu kalladzina nasullah fa'ansahum anfusahum, dan janganlah kamu jadi seperti orang yang lupa kepada Allah. Itu rangkap yang pertama. Dan apabila seorang itu lupa kepada Allah, fa'ansahum anfusahum, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan mereka yang lupa kepada Allah itu lupa kepada diri mereka sendiri. Dan apabila mereka sudah melupakan diri mereka sendiri, tujuan dan tanggungjawab dijadikan oleh Allah di atas muka bumi ini untuk beribadah dan juga mentadbir alam ini dengan kehendak Allah, di mana ulaika humul fasiqun, mereka akan jadi orang fasik. Orang fasik ni orang berdosa. Sebagaimana kita tajukkan tadi, lupa diri kerana dosa. Ini apabila satu orang tu berdosa dengan sebab dia lupa kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan jadikan orang tu lupa kepada diri dia sendiri, lupa kepada tujuan dan tanggungjawab Allah Taala jadikan dia di atas muka bumi ini untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah dan juga untuk mentadbir alam ini, berurusan, berinteraksi dengan alam ini dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang hamba itu melupakan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah juga melupakan hamba tersebut, sehingga hamba tersebut lupa diri. Ini apabila seorang itu lupa kepada Allah, maka Allah melupakan hamba itu, sehingga Allah Subhanahu wa taala membalas dengan kelupaan itu. Orang itu lupa tentang diri dia sendiri, tujuan dan tanggungjawabnya. Yang mana ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 67. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-munafiquna wal-munafiqat ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun." At-Taubah ayat 67 yang bermaksud orang-orang munafik lelaki dan perempuan sebahagian dengan sebahagian lain adalah sama. Mereka menyuruh membuat yang mungkar dan melarang berbuat yang makruf, dan mereka menggenggamkan tangannya. Mereka telah lupa kepada Allah, maka Allah lupakan mereka. Sesungguhnya orang munafik itu adalah orang-orang yang fasik. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut satu golongan yang dipanggil sebagai golongan munafik. Golongan munafik ini terdiri daripada kaum laki-laki dan perempuan. Yang mana orang munafik ini orang yang zahirnya macam Islam, tetapi di dalam dirinya benci Islam. Zahirnya sebagai Islam, tetapi dalam dirinya kufur kepada Allah, kufur kepada Islam, ingkar kepada Allah, benci kepada Islam. Itu munafik. Di mana orang munafik ini, apa dia punya kerjanya? Yang ini kerjanya menyuruh orang buat mungkar dan melarang orang buat makruf. Ini kerja munafik. Zahirnya Islam, IC-nya Islam, tapi perbuatannya dalam masyarakat menyuruh orang buat mungkar, perkara yang ditegah oleh Allah, dan melarang orang buat kebaikan makruf. Apa yang disuruh Allah dia larang. Ini adalah sikap munafik.
Dan munafik ini bukan laki-laki saja. Munafik ini adalah laki-laki dan perempuan. Innal al-munafiqun wal munafiqat ba'duhum min ba'd. Yang ini orang munafik daripada kalangan laki-laki dan juga orang munafik daripada kalangan perempuan, ba'duhum min ba'd. Yang ini sebahagian mereka menolong sebahagian lain. Yang ini mereka ni bersepakat bagaimana menyuruh masyarakat buat mungkar dan mencegah masyarakat buat ma'ruf. Ini perangai ataupun sikap kerja orang munafik. Wa yaqbiduna aydiyahum, dan mereka menggenggam tangannya. Yakni mereka ni menggenggam tangan erat antara masing-masing dengan sebab bersengkongkol untuk menyesatkan manusia. Melarang orang buat kebaikan, menyuruh orang buat keburukan ataupun kemungkaran. Di mana dengan sikap ini Allah Subhanahu wa taala menyebut mereka telah lupakan Allah. Nasullah fanasiyahum, mereka lupa Allah dan Allah lupa mereka. Sesungguhnya orang munafik itu adalah orang yang fasik. Jadi jelas dalam ayat ini, yang lupa kepada Allah itu dengan sebab apa? Dengan sebab munafik. Di dalam dirinya ada kebencian kepada Islam, penentangan kepada Islam, menyuruh orang buat kemungkaran, mencegah orang buat ma'ruf. Ini sikap munafik, sehingga Allah Subhanahu wa taala lupakan mereka. Apakah yang dimaksudkan nasullah fanasiyahum? Mereka lupa Allah, maka Allah lupa mereka. Di mana menurut tafsir Al-Wajiz yang menyebut mereka tidak taat kepada Allah sehingga Allah mengabaikan mereka dari rahmat dan pahalanya. Sesungguhnya orang-orang munafik itu orang-orang yang membangkang dan tidak mau taat. Ini apa yang dimaksudkan mereka lupa kepada Allah ini menurut tafsir Al-Wajiz, yakni mereka tidak taat kepada Allah. Dan apa yang dimaksudkan Allah Ta'ala lupakan mereka itu? Apakah Allah Subhanahu wa taala ada sifat lupa? Mustahil Allah Ta'ala ada sifat lupa. Maksud Allah Ta'ala lupakan mereka ini, yakni Allah Subhanahu wa taala mengabaikan mereka dari rahmat dan pahalanya. Yang orang munafik ini orang yang tidak taat kepada Allah, lupa untuk taat kepada Allah, sehingga Allah Subhanahu wa taala abaikan mereka daripada memberi rahmat dan juga pahala kepada orang munafik. Di mana sikap mereka ini, kata tafsir Al-Wajiz, sesungguhnya orang-orang munafik itu orang-orang yang membangkang dan tidak mau taat. Akibatnya Allah Subhanahu wa taala memberi hukuman kepada mereka yang melupakannya. Salah satu hukuman yang akan diterima adalah dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksud dilupakan oleh Allah adalah Allah akan mengabaikan mereka di rahmat dan pahalanya. Hukuman yang kedua, orang yang fasik, orang yang munafik ini, orang yang melupakan tanggungjawab tujuan dijadikan oleh Allah, sehingga dia menyuruh orang buat kemungkaran, mencegah orang buat ma'ruf. Di mana hukuman pertama daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala melupakan mereka. Maksud lupakan mereka di sini, Allah Subhanahu wa taala mengabaikan mereka di rahmat dan pahalanya. Dan hukuman kedua bagi orang munafik ini, iaitu menjadi lupa diri. Artinya hamba tersebut menjadi lalai meninggalkan kewajipan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kehancuran serta kehinaan akan menimpanya, bahkan akan lebih rendah dari itu. Yang keduanya, balasan orang munafik ini, yakni Allah Subhanahu wa taala akan melupakan diri mereka kepada diri mereka sendiri. Mereka lupa diri. Masuk lupa diri di sini, mereka meninggalkan kewajipannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lupa tanggungjawab tujuan dia dijadikan oleh Allah. Dan di mana mereka akan ditimpa kehancuran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala menghinakan mereka lebih rendah daripada kehinaan-kehinaan. Semua itu disebabkan mereka lupa kepada kebesaran Allah, lupa kepada petunjuk agamanya dan siksaannya. Lebih tegasnya, mereka lupa mendekatkan diri kepada Allah dengan mentaati perintahnya dan menjauhi larangannya. Lupa.
Lupa diri ni, maksud lupa diri sini, lupa kepada kebesaran Allah. Dengan sebab apa? Dengan sebab sifat munafik. Apa yang maksud munafik? Ciri munafik. Ciri munafik, dia akan menyuruh masyarakat untuk membuat kemungkaran. Ciri munafik yang kedua, dia akan melarang manusia, masyarakat untuk buat ma'ruf. Itu ciri munafik. IC-nya Islam, bin-nya Islam, bintinya Islam, lahir dengan azan dan iqamah. Tetapi jelas daripada perbuatan mereka mencegah masyarakat daripada buat ma'ruf dan juga menyuruh masyarakat untuk buat mungkar. Itu ciri munafik. Walaupun IC itu memang Islam. Tengok bin Islam, binti Islam, lahir, diazankan dan iqamah, dan juga dikhitankan dan juga diaqiqahkan, tetapi sikapnya begitu. Dia akan melihat benda ma'ruf itu dengan bentuk kebencian. Dia larang, mencegah manusia buat benda ma'ruf. Dia melihat benda mungkar dengan penuh kesukaan, dengan penuh kecintaan. Dia menggalakkan, menyuruh manusia untuk membuat kemungkaran. Itu ciri munafik. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala akan mengazab orang yang munafik ini. Dengan apa? Mereka akan lupa diri mereka sendiri. Apa maksud mereka lupa diri mereka sendiri itu? Lupa kepada kebesaran Allah dan lupa kepada petunjuk agamanya dan siksaan Allah. Lupa kepada kebesaran Allah, lupa kepada petunjuk agama, tidak mau menerima petunjuk agama, dan lupa kepada siksaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana lebih tegasnya, mereka lupa mendekatkan diri kepada Allah dengan mentaati perintahnya dan menjauhi larangannya. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa fi anfusikum afala tubsirun, pada diri kamu, kenapa kamu tidak memerhatikannya? Bagi orang yang beriman kepada Allah, imannya akan semakin bertambah apabila dia melihat diri dia, melihat akan bentuk kejadian dia, melihat di dalam tubuh badannya ada darah, ada daging, ada jantung, ada hati, ada limpa dan sebagainya. Kesemua itu bergerak tanpa dirancang pun. Yang ini dia merancang, tetapi tubuh badannya bergerak kesemua sekali mengikut apa yang dikehendak. Kesemua itu adalah merupakan kerja Allah. Jantung bergerak, dia tidak pernah rancang suruh jantung bergerak. Begitu juga paru-paru bergerak, mengepam dan sebagainya, dia tidak suruh paru-paru tepam darah dan sebagainya. Itu bergerak dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kerana Allah Taala sebut, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu, mengapa kamu tidak mengambil perhatian ataupun kamu tidak melihat. Ya, orang yang boleh melihat diri dia sendiri, dia sudah tentu kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya orang munafik dia tidak ada sikap itu. Dia melihat diri dia, dia tidak melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melihat diri dia, yakni diri dia tu umpama dia menjadikan diri dia sendiri. Sudah sewajarnya jika Allah melupakan mereka dengan menjauhkan mereka dari kurniaan taufiknya di dunia dan ganjaran pahala di akhirat. Ini orang yang melupakan Allah, melupakan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengikut akan gerak nafsu dia dan juga godaan syaitan, di mana sudah wajarlah Allah Subhanahu Wa Taala akan menjauhkan orang begini daripada kurniaan taufik Allah di dunia dan juga tidak akan mendapat ganjaran pahala di sisi Allah di hari akhirat nanti. Dan lebih parah lagi, hamba itu akan lupa terhadap dosa-dosa yang telah diperbuatnya. Akibatnya dia pun tidak berfikir untuk menghilangkan dosa tersebut dengan bertaubat. Dia juga tidak merasakan kekotoran hatinya sehingga tidak terdetik di hatinya untuk membersihkannya. Ini orang yang Allah Ta'ala lupakan diri dia sendiri dengan sebab dia lupa kebesaran Allah. Dia tidak mau bertakwa kepada Allah, dia tidak mau taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia lupa untuk bertaubat daripada dosa-dosanya. Dan juga dia tidak merasa kekotoran di dalam hatinya, dan dia tidak ada keinginan untuk membersihkan hatinya daripada kekotoran itu, sehingga dia tenggelam di dalam dosa-dosanya
sehingga sampai kematiannya dilupa Allah Subhanahu wa taala. Di mana orang begini Allah Subhanahu tidak suka mereka, sehingga mereka bergeliman dalam kesesatan. Makin lama mereka makin sesat, sehingga makin jauh dari jalan yang lurus. Ini jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, di akhirat mereka juga dilupakan oleh Allah, dan Allah tidak akan menolong dan meringankan beban penderitaan mereka. Akhirnya mereka dimasukkan ke dalam neraka sebagai balasan perbuatan dan tindakan mereka. Ini orang yang dia lupa Allah, sehingga Allah melupakan mereka, yakni tidak memberi rahmat dan juga tidak memberi pahala. Dan dia lupa untuk bertaubat kepada Allah. Dia lupa untuk membersihkan hatinya daripada kekotoran sifat mazmumah. Dia tidak mensucikan hatinya dengan dicampakkan ataupun diletakkan dalam hatinya sifat-sifat mahmudah. Dia lupa, dia larut atau dia tenggelam dengan dunia, seolah-olah dia tidak akan mati. Ini orang yang lupa kepada Allah. Dan sebagaimana dalam tajuk awal tadi, orang lupa kepada Allah ni dia akan ada sifat munafik. Ciri-ciri munafik bagaimana akan zahir daripada tindakan perbuatannya, perkataannya, menyuruh orang buat mungkar dan mencegah orang buat ma'ruf. Itu ciri munafik. Dalam keadaan itu, hanyalah mereka yang tewas tetap meyakini telah meraih keberuntungannya hanya kerana sanggup membeli berbagai hal dunia untuk diri mereka sendiri, sehingga melupakan akhirat. Ini orang yang tewas dengan diri dia. Orang yang lupa kepada Allah, dia tewas kepada diri dia sendiri, sehingga dia merasakan perbuatan dia, kehidupan dia itu benar. Dia termasuk dalam orang beruntung. Kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala uji orang macam ini dengan kekayaan dan kesenangan dan pangkat yang hebat-hebat, di mana sehingga membawa dia lebih lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia merasai dia adalah pihak yang benar. Dia merasai dia adalah daripada pihak yang dapat keberuntungan. Dia merasai dia adalah pihak yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi secara hakikatnya, yang mereka itu sudah dilalaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana orang begini Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam surah Al-An'am ayat 44. Ini orang yang dia rasa dia beruntung, dia benar walaupun dia lupa kepada Allah. Dia rasa dia betul walaupun dia tidak beribadah kepada Allah. Dia rasa dia benar walaupun dia melanggar perintah Allah. Sebab apa? Allah Subhanahu Wa Taala beri dunia kepada dia. Dia rasa dia benar. Dia rasa dia pihak yang benar, pihak yang beruntung. Ini disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-An'am ayat 44. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Yang bermaksud, maka tatkala mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu-pintu kesenangan untuk mereka, sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami siksa mereka dengan sepoyong-poyong. Maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Ini orang yang dia buat maksiat kepada Allah, tapi dia rasa dia benar. Dia melanggar perintah Allah, tapi dia rasa dia benar. Dia tidak taat kepada Allah, tapi dia rasa dia benar. Dengan sebab apa? Ayat ini jelas. Yang ini orang macam ni, maka tatkala mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu-pintu kesenangan untuk mereka. Sebab apa? Allah Ta'ala tambahkan dalam kehidupan dia dunia. Allah Ta'ala buka pintu kesenangan kepada mereka. Allah Ta'ala buka pintu kekayaan kepada mereka. Allah Ta'ala pilih mereka daripada golongan yang berpangkat-pangkat tinggi. Mereka lupa kepada Allah, tapi mereka rasa mereka benar. Sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, dia gembira, rasa senang, rasa benar, rasa bahagia walaupun melawan Allah, rasa bahagia walaupun tidak taat kepada Allah, walaupun dalam kehidupan harinya menyuruh orang buat mungkar, mencegah orang buat ma'ruf, dia rasa dia benar. Kenapa nak sembahyang, orang tak sembahyang pun boleh senang hidup? Kenapa kita nak fikirkan tentang halal dan haram? Sebab orang kafir pun senang daripada kita. Kenapa kita nak fikirkan tentang yakni riba dan juga jual beli?
Sebab apa? Orang lain pun senang daripada kita. Orang kaya, orang kafir senang daripada kita. Mereka tidak peduli tentang apa ni riba dan sebagainya. Dia fikir begitu. Orang ni gembira dalam keadaan itu. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala kata dalam ayat ini, kami seksa mereka dengan sekoyong-koyong. Yakni mereka akan dapat satu balasan yang mereka tidak sedar nanti. Maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Ini Allah Subhanahu Wa Taala memperlakukan apa yang telah dikehendaki, dibukakan segala pintu sehingga orang itu lupa diri mereka, lupa tentang tujuan dan tanggungjawab dijadikan oleh Allah untuk beribadah di atas muka bumi. Mereka tentang Allah, mereka bermaksiat kepada Allah sehingga mereka melawan Allah dengan kata-kata dan perbuatan mereka, dan juga mendorong orang lain juga untuk menentang Allah, buat mungkar kepada Allah. Allah Ta'ala tambah lagi kesenangan dunia, tambah lagi dengan kemewahan kekayaan dunia, sehingga mereka benar-benar lupa tentang diri mereka. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan datangkan satu balasan yang mereka pun akan tercengang-cengang. Ibaratnya dia tidak ingat bahawa sesudah panas pasti ada hujan, sesudah lautan tenang gelombang pasti datang. Mereka dibiarkan berbuat maksiat dengan hawa nafsunya hingga tersesat jauh, lalu siksaan Allah datang tiba-tiba. Ini dipanggil sebagai istidraj. Istidraj ni orang yang melawan Allah. Allah Ta'ala beri kesenangan dunia, Allah Ta'ala beri kemewahan dunia, dia lawan Allah. Dia tidak taat kepada Allah. Bukan setakat tidak taat, yakni dia mempromosikan tidak taat kepada Allah kepada orang lain. Dia menyuruh orang yang buat mungkar, dia mencegah orang yang buat ma'ruf. Dengan sebab apa? Allah Ta'ala beri kemewahan kepada, dan Allah Allah Ta'ala tambah sehingga saat Allah Subhanahu Wa Ta'ala balas itu dalam keadaan dia terpinga-pinga. Jadi orang ni bagaimana? Tidak sedikit orang lalai dari ibadah, justru diberikan harta yang berlimpah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam Islam, kenikmatan dunia seperti itu disebut dengan istidraj. Yang ini tidak kurang orang yang macam ni. Tidak sedikit manusia yang macam ni. Allah Ta'ala limpahkan kekayaan bukan sebab Allah Ta'ala suka, tapi Allah Ta'ala tak suka. Allah Ta'ala tambahkan kemewahan, kekayaan, diberi pangkat yang besar, bukan Allah Ta'ala suka, tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak sesatkan dia lagi di dalam kehidupan dia, sehingga Allah Ta'ala akan datangkan balasan yang azab. Ini dipanggil sebagai istidraj. Jadi kita tidak payah tertipu, tergoda dengan orang yang lalai kepada Allah. Mereka pamerkan kekayaan yang tergoda. Hidup kita ni hanya sementara sahaja. Ya, ini walaupun kita susah, asalkan kita di atas jalan yang benar, di atas jalan halal haram kita fikirkan, di mana kita itu orang yang benar. Jangan kita tergoda dengan orang yang mengambil yang haram. Dia tidak peduli judi ke, dia tidak peduli riba ke, dia tidak peduli apa yang dilarang Allah, semua dia rempuk. Di mana orang ini orang yang istidraj. Jangan kita terperangkap dengan mereka. Bukan bermaksud Islam membenci dunia, tidak. Dunia ini sebenarnya makhluk Allah seperti kita, tidak memberi bekas apapun, melainkan manusia itu sendiri yang kalah dengan dunia, sehingga mereka mengambil yakni dunia itu dengan jalan-jalan yang haram. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan dunia itu ada yang halal dan haram, bergantung kepada diri kita untuk memilih. Ada orang yang senang dengan jalan yang halal, dan ada juga orang yang senang dengan jalan yang haram. Itu pilihan kita. Allah Ta'ala beri akal dan keimanan kepada kita untuk memilih di atas jalan Allah ini, jalan yang halal. Dan kalau kita melihatkan orang yang senang, dia mengambil jalan yang haram, bermakna kita pun tergoda dengan mereka. Kita tergoda dengan istidraj yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada mereka. Istidraj adalah pemberian kesenangan untuk orang-orang yang dimurkai oleh Allah, agar mereka terus menerus lalai, hingga pada suatu ketika semua kesenangan itu dicabut oleh Allah. Mereka akan termangu dalam penyesalan yang terlambat. Yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut di dalam surah Al-Qalam ayat 44, "Fazarni wa man yukadzibu bihadzal hadits sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Yang bermaksud, maka serahkanlah wahai Muhammad kepadaku urusan orang-orang yang mendustakan perkataan ini Al-Quran. Nanti kami akan menarik mereka dengan beransur-ansur ke arah kebinasaan dari arah yang tidak mereka ketahui. Ini orang yang bagaimana? Orang yang mendustakan Al-Quran.
Al-Quran mengajar kita jalan lurus. Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada kita ni, kalau dalam kehidupan dunia ada yang halal dan yang haram. Tapi bagi mereka yang tenggelam dengan dunia sehingga sanggup melawan perintah Allah, menentang larangan Allah, di mana kata Allah Subhanahu Wa Taala, ya Muhammad, kamu serahkan mereka ini kepada aku, niscaya aku akan balas mereka. Ini kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Nabi Muhammad SAW diutuskan untuk mengajak kita kepada jalan yang benar, jalan yang lurus, yang halal halal, yang haram haram. Tetapi orang yang larut dengan dunia, tenggelam dengan dunia, dia tidak peduli akan suruhan Nabi dan larangan Nabi SAW. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tambahkan dalam diri mereka kesesatan lagi dengan kesenangan dunia. Kadang kalau tengok orang yang melawan Allah ni kadang lebih senang daripada orang beriman. Itu ujian kepada mereka, dan ujian juga kepada kita agar kita ni tidak terikut dengan mereka. Yang mereka diuji dengan kesenangan, dan di hari akhirat besok orang yang melawan Allah, tidak taat kepada Allah, lupa tentang tujuan dan tanggungjawabnya dijadikan oleh Allah, di hari akhirat besok mereka akan berhadapan dengan azab Allah. Sebab dunia dan akhirat itu adalah milik Allah. Allah Ta'ala jadikan manusia ini sebagai ujian. Orang mukmin akan merasa takut dengan istidraj, yakni kenikmatan sementara yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Namun sebaliknya, orang-orang yang tidak beriman akan beranggapan bahawa kesenangan yang mereka perolehi merupakan sesuatu yang layak didapatkan. Orang beriman dia takut dengan istidraj, yakni setiap kesenangan yang didapat dia akan hitung apakah ini kesenangan ini Allah Ta'ala suka ataupun Allah Ta'ala benci. Dan orang beriman sentiasa dia muhasabah daripada awal pagi dia hidup ataupun dia berinteraksi dengan dunia sampai petang. Apakah yang dia buat selama ini dia dapat kesenangan, apakah itu disukai oleh Allah ataupun dibenci oleh Allah. Ini sikap orang beriman. Kesenangan yang dia ada sentiasa dia muhasabah, sentiasa dia perhitungkan apakah kenikmatan itu adalah kenikmatan disukai, yang diredai oleh Allah ataupun yang dibenci oleh Allah. Bagi mereka-mereka yang tidak beriman atau mereka yang tenggelam dengan kemewahan dengan sebab istidraj, mereka tidak peduli itu. Yani semakin Allah Ta'ala uji mereka dengan kesenangan, semakin mereka menentang Allah, semakin jauh daripada Allah dan lupa diri mereka. Lupa diri mereka ini lupa tentang tujuan dan tanggungjawab mereka dijadikan oleh Allah. Jika orang tersebut taat dalam beribadah, boleh jadi nikmat yang diterima adalah kemurkaan Allah. Jika orang tersebut taat dalam beribadah, boleh jadi nikmat yang diterima adalah kemurahan Allah. Begitupun sebaliknya, bagi orang-orang yang tersebut lalai dalam ibadah, boleh jadi merupakan istidraj. Yang ini orang yang dia mendapat nikmat, dia semakin dekat kepada Allah. Mana orang ni orang di dalam perlindungan Allah, rahmat Allah. Orang yang semakin diberi kenikmatan daripada Allah, semakin jauh daripada Allah, orang ini sesungguhnya dalam istidraj. Allah Ta'ala benci. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Muhammad berasal daripada sahabat, hadis ini daripada sahabat Uqbah bin Amir, Rasulullah SAW bersabda, "Idza ra'aita Allah Ta'ala yu'til 'abda min ad-dunya ma yuhibbu wa huwa muqimun ala ma'asihi fa inna ma dzalika minhu istidraj." Yang bermaksud, apabila anda melihat Allah memberikan kenikmatan dunia kepada seorang hamba sementara dia masih bergeliman dengan maksiat, maka itu hakikatnya adalah istidraj daripada Allah. Sebagai Muslim, kita mestilah berhati-hati dan bersyukur dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bersyukur terhadap segala nikmat yang diberikan oleh Allah dengan cara beribadah kepada Allah. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Maksudnya sangat sedikit sekali di antara hamba-Ku yang mahu bersyukur. Surah As-Sabah ayat 13. Apa yang dimaksud dengan ayat ini? Sikit daripada kalangan hamba Allah bersyukur ni, kata ulama, yang ni orang yang mendapat nikmat Allah, dia nak menggunakan nikmat Allah untuk beribadah kepada tu sikit. Dia panggil wa qalilun min ibadiyasy syakur, dan sedikit daripada kalangan hamba bersyukur, yang bersyukur menggunakan nikmat Allah untuk beribadah kepada Allah. Dalam hal ini tak ramai. Allah Ta'ala beri
wang ringgit, tak ramai orang yang nak bersedekah. Allah Subhanahu Wa Taala kadang kurniakan harta yang banyak, pun ada juga orang tidak mau berzakat, sedangkan zakat itu adalah sebagai kewajipan kepada harta. Tak ramai orang yang diberi kekayaan oleh Allah, dia dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya wa qalilun min ibadiyasy syakur. Jadi jelas apa yang kita kongsikan pada tengah hari ini, insya-Allah sebagai peringatan pada diri sendiri dan juga sahabat-sahabat seagama. Sesungguhnya kalau kita lupa kepada Allah, yakni tidak taat kepada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala lupa kepada kita. Maknanya lupa di sini Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan memberi rahmat dan juga pahala kepada kita. Dan yang paling takut lagi, Allah Subhanahu Wa Taala timpakan istidraj. Allah Ta'ala beri kesenangan, kekayaan, kemewahan pangkat, tapi kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga kita tidak merasai kita ni berdosa. Kita tidak merasai kita ni ada tanggungjawab dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada tengah hari ini dapat bermanfaat kepada kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا واجعلنا من عبادك الصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات واستغفروه إنه